الله الرحمن الرحيم. والله وبالله وتبارك. Maka dengan pasti pati Muhammad Azim bin Ali, ahli Dewan Diraja di Pisan, bersumpah bahawa pati sentiasa sedia sepanjang masa apabila dikehendaki berbuat demikian, menyampaikan fikiran dan nasihat dengan sebaik-baik pertimbangan pati kepada Duli Yang Maha Mendesakan berkenaan dengan perjalanan fungsi-fungsi Duli Yang Maha Mulia di bawah bahagian pertama Undang-Undang Cukup Kerajaan Selatan, bahawa Patik akan dengan setia dan dengan sedaya upaya Patik menjalankan apa-apa fungsi lain yang Patik dihendaki menjalankannya sebagai Ahli Dewan Diraja di bawah bahagian yang sama, dan bahawa Patik tidak akan secara langsung atau tidak langsung mendedahkan apa-apa jua perkara yang disampaikan kepada Pati atau dibahaskan dalam Dewan Diraja dan yang Pati dikehendaki merahsiakan. Bahkan dalam segala hal Pati akan menjadi Ahli Dewan Diraja yang jujur dan ikhlas. Kepada Allah Pati besar. Okay.